Zafrud telah menjawab cadangan pihak-pihak yang menyuarakan pengeluaran khas Icitra 10K bagi yang terjejas banjir. Tengku Zafrul menjelaskan bahawa Malaysia dijangka akan mencapai status negara tua pada tahun 2030. Ini bermaksud, dalam masa 8 tahun, rakyat Malaysia akan memerlukan wang simpanan yang lebih banyak untuk membiayai hidup masing-masing selepas bersara. Ulas beliau, desakan beberapa pihak untuk membenarkan pengeluaran KWSP akan menjejaskan isu kekurangan persaraan yang kini berada dalam tahap yang membimbangkan.